Okey, cikgu teruskan dengan contoh penambahan dan penolakan set. Okey, sebelum ni kita ada belajar tentang conjugate. So, conjugate ni ada sekiranya dia ada pecahan dekat bawah lah. So, kalau macam ni dia ada pecahan dekat bawah, tambah kita akan darab dengan conjugate-nya tolak. So, dia akan jadi 5 tambah punca kuasa 7 bahagi 1 tambah punca kuasa 3. Kemudian darab 1 tolak punca kuasa 3 bahagi 1 tolak 1 punca kuasa 3. So kalau asal dia tambah, conjugate-nya akan jadi tolak lah. Tambah 4 tolak punca kuasa 7 bahagi 1 tolak punca kuasa 3 darab. Kat bawah dia tambah, jadi conjugate-nya akan jadi tolak, conjugate-nya akan jadi tambah. Okey, sampai sini faham? Faham. Okey, so kita darab macam biasalah. 5 darab 1, 5, 5 darab negatif 3, negatif 5 punca kuasa 3, 7 darab 1, punca kuasa 7 darab 1 tambah punca kuasa 7. Ini darab ni dia jadi tolak punca kuasa 7 punca kuasa 3. Okey. Lepas tu jangan lupa bawah ni kalau kita darab dia akan jadi yang konsep A tolak B, A tambah B, dia akan jadi A kuasa 2 tolak B kuasa 2. So bawah tu akan jadi 1 kuasa 2 tambah punca kuasa 3 kuasa 2. Kemudian tambah 4 darab 1, 4, 4 darab punca kuasa 3, tambah 4 punca kuasa 3, negatif 7 darab 1, tolak punca kuasa 7, negatif 7 darab punca kuasa 3, punca kuasa 3, bahagi, negatif punca kuasa 7, punca kuasa 3. So sama dekat bawah tu 1 kuasa 2 tambah punca kuasa 3 kuasa 2. Okay, sampai sini faham? Faham. So kita boleh tambah benda yang sama lah. Okay, kat atas ni kita boleh dah satukan sebab dia punya pembawah tu sama. Jadi 5 boleh tambah 4, jawapan dia 9. Kemudian yang punca kuasa 3 dengan punca kuasa 3 lah. Okey. Negatif 5 ini dia punca kuasa 3, ini pun punca kuasa 3. So dia jadi negatif 5 tambah 4 dia jadi negatif 1 lah punca kuasa 3. Okey, tambah punca kuasa 7, tolak punca kuasa 7, punca kuasa 7 dah tak ada. So tolak 1 ni, tolak 1 lagi sebab dia punya ni sama kan. Jadi kita boleh jadi tolak 2. Bila dia punca kuasa yang sama dia akan jadi dalam dia boleh didarabkan. So jadi punca kuasa 21 bahagi dengan 1 kuasa 2, 1 tambah punca kuasa 3, kuasa 2, 3. So jawapan dia 4 kat bawah ni lah. Punca kuasa 3, betul lah 3, 4. Okay. Kenapa bawah dia 4? Satu kuasa 2, 1. Punca kuasa 3, kuasa 2, 3. Betul dah. Sampai situ faham tak? Cikgu,
tu. Kenapa yang punca kuasa 7 dengan punca kuasa 3 tu cikgu tak darab terus? Ni dah darab dekat bawah ni. Yang oh memang kena salin sesatu dulu eh. Ah boleh je. Boleh je awak nak buat macam mana, yang penting awak nampak benda tu. Okey cikgu. Oh tolaklah ya Allah. Kenapa cikgu jadi tambah? Aduh patutlah salah sini. Kat sini ada silly mistake kan? Kat sini tolak. Jadi negatif 2 lah dekat sini. So ini kan tolak. Awak tak tegur pun cikgu ada buat silap tadi kat sini. Bukan tambah dia jadi tolak. Okay. Sampai sini faham tak? Awak dah kekal macam ni pun boleh. Awak nak tukar dia jadi negatif. Darabkan semua dengan negatif pun boleh. So dia akan jadi macam jawapan ke atas lah. Kalau awak darabkan dia semua dengan negatif. So dia akan jadi semua simbol dekat sini akan berubahlah simbol dia. Asal positif dia akan jadi negatif. Asal negatif dia jadi positif. Asal negatif dia akan jadi positif. Asal negatif dia jadi positif. Mana-manalah nak kekal macam ni pun boleh. Nak kekal macam ni, nak tukar pun boleh. Okay, faham tak? Ada soalan nak tanya? Okay, kalau faham cikgu nak panggil seorang. Cikgu nak Huda jawab. Boleh Huda? Huda boleh cakap tak Huda? Boleh cikgu. Okay. Tiga tambah punca kuasa dua per lima tolak punca kuasa dua tambah empat tolak punca kuasa tiga bahagi tujuh tambah punca kuasa tiga. Okey, macam mana nak buat ni Huda? Mula-mula buat apa? Darabkan dengan conjugate dia. Okey, so teruskan. Tiga tambah punca kuasa dua bahagi lima tolak punca kuasa dua. Okey. Darab lima tambah punca kuasa dua. Bahagi lima tambah punca kuasa dua. Okey, bagus. Teruskan. Tambah empat tolak punca kuasa tiga. Bahagi tujuh tambah punca kuasa tiga. Okey, bagus. Darab tujuh tolak punca kuasa tiga. Bahagi tujuh tolak punca kuasa tiga. Okey, teruskan. 15 tambah 3 punca 3 punca kuasa 2. Tambah 5 punca kuasa 2 tambah punca kuasa 2 punca kuasa 2. Bagi 5 punca kuasa 2 tolak 5 punca kuasa 2? 5 kuasa 2. Okey. Tolak punca kuasa 2 kuasa 2. Okey, bagus. Tambah 28 tolak 4 punca kuasa 3 tolak 7 punca kuasa 3 tambah punca kuasa 3 punca kuasa 3 bagi 7 kuasa 2 tambah punca kuasa 3 kuasa 2 tambah tolak. Kita teruskan. Mana tu 43? 15 tambah 28. Ini tak boleh sebab dia punya pembawah tak sama. Yang tadi boleh sebab pembawah dia pembawah yang sama. Nampak? Nampak. Okey, teruskan.
Selesaikan dulu yang kat sini. Mana cikgu? 15. Lepas tu ni tambah macam biasa. Tambah 8. Pecah kuasa 2. Okey. Lepas tu ni? Tambah punca kuasa pecah kuasa 4 eh. Pecah kuasa 4 berapa? 2. 2. So per dengan berapa? Per dengan 25 tolak 2? 23. Okey, bagus. Tambah, selesai kat sini pula. 28. Tambah. Tolak. Tolak. Tolak 11. Pencah kuasa 3. Okey, tambah. Tambah 3. Bagus. Per? Per 46. 49 tolak 3, 46. Okey, bagus. Okey. So, kat sini kita teruskan lagi. Nampak tak? Kalau ni 23 boleh jadi 46 ni. Bagi 2. Macam nak bagi 2? Yang kena nak 2 kan sebab 23 nak jadi 46 betul tak? Darab 2. So atas bawah kena darab, kena darab 2 lah kan? Macam pecahan biasa nak jadi samakan pembawah dia, dia mesti darabkan samalah atas bawah. So 17 darab 2, 15 tambah dengan 2. 17. So 15, 17 darab 2 dapat? 34. Okay, 34. Alamak, kuning. 34. Lepas tu? Tambah? Tambah 16 punca kuasa 4. 2. Okay, per dengan semua dah sama 46. Sebab 23 dah 2, 46 kan? So dia dah sama lah. Okay, teruskan. Tambah 28. Tambah 28. 28 tak bagi 3 berapa? 31. 31. Tolak 11 punca kuasa 3. Okey, sikit lagi. 65. Okey. Tambah 16 punca kuasa 2. Tolak 11 punca kuasa 3. Bagi 46. Okey, bagus. Yang lain macam ni faham tak? Faham. Awak nak buat tau, kena buat satu-satu. Tak semestinya kena, dia kena buat satu-satu lah. Kalau awak buat pelan-pelan, nanti jawapan akhir akan dapat juga. Cuma kita kena panjang lah jalan dia. Okey, boleh? Perlu ke cikgu tunjuk contoh lagi ataupun cikgu boleh berpindah ke subtopik seterusnya? Ada soalan nak tanya? Perlukan contoh lagi tak? Cikgu. Last cikgu contoh. Satu lagi? Last. Okay, sekejap cari soalan. Okay. 7 tolak punca kuasa 5 per 5 tambah punca kuasa 5 tolak 6 tambah punca kuasa 3 bahagi 6 tolak punca kuasa 3. Okay. Mukri kan yang cakap nak minta satu contoh lagi, betul? Ke siapa yang cakap? Masa tu siapa? Mukri. Siapa?
Luqman je. Oh, Luqman ke? Okey, Luqman boleh. Luqman tolong jawab, Luqman. Mula-mula nak buat apa, Luqman? First, sekali darab dengan conjugate. Okey, teruskan. 7 tolak punca kuasa 5 per 5 tambah punca kuasa 5. Darab dengan 5 tolak punca kuasa 5 per 5 tolak punca kuasa 5. So, tolak 6 tambah punca kuasa 3 bagi per 6 tolak punca kuasa 3. Darab 6 tambah. Darab? 6 tambah punca kuasa 3 per 6 tambah punca kuasa 3. 6 tambah punca kuasa 3 bagi 6 tambah punca kuasa 3. Okey, cuba cikgu nak ingatkan kalau tolak awak kena buat kurungan. Macam tambah ni tak ada masalah sebab tambah darab pun dia akan dia akan dapat simbol yang sama. Tapi kalau tolak dia akan jadi simbol yang lain. So lepas tolak mesti ada kurungan lah. Okey, teruskan. 35. Okey, 35. Tambah punca kuasa 5. Darab punca kuasa 5. 7. Tambah ke tolak? Tolak 7 punca kuasa 5. Okey. Lepas tu tolak 5 punca kuasa 5. Lepas tu tambah 5. Punca kuasa 5. Darab punca kuasa 5. Lepas tu so A. Dia macam ni, A tambah B, A tolak B, dia akan jadi A kuasa 2 tolak B kuasa 2. Kat bawah ni akan jadi 5. Betul lah, 5 kuasa 2 tolak punca kuasa 5 kuasa 2. Ha. Sebab ni kena kuasa 2 ni pun kena kuasa 2. Ha, simbol dia tolak lah jadi macam ni. Okey, teruskan. Tolak dalam kurungan. Tolak 36. 36, 6 tambah 6 punca kuasa 3. Tambah 6 punca kuasa 3. Tambah punca kuasa 3 darab punca kuasa 3. Per 6 kuasa 2 tolak 6 negatif apa tu punca kuasa 3 kuasa 2. Okey, teruskan. 35 tolak 12 punca kuasa 5 tambah apa tu? Tambah 5 per 5 kuasa 2 tolak punca kuasa 5 kuasa 2. Berapa tu? 20. Okey, teruskan. So, 36 tambah 12 punca kuasa 3. So, tambah 3. Lepas tu per 33. Okey, lagi ini dia tak boleh kan samakan pembawat, dia tak boleh darab dua macam ni kan. Jadi apa kena buat ni? 11 ni 20 pun tak boleh jadi 33. Jadi apa nak buat untuk samakan pembawah dia? Awak tak boleh biar dalam keadaan macam ni tak? Awak kena permudahkan lagi. So 11 ni kena darab dengan berapa? Kiri darab 33, kanan darab 20. Darab 33, kat sini darab 20, ni darab 20. So 20 darab 33 dia jadi 6666 660. 660, okey.
Okay, kita settlekan yang atas ni darab dengan 33 dulu. 35 tolak 35 tambah 5 40 lah kan. 40 darab 33 berapa? 1320. 1320. Okey, lepas tu tolak 396 punca kuasa 5. 396 punca kuasa 5. Lepas tu tolak 36 tambah 3 jadi 39 darab dengan 40. Tolak 780. Ah, berapa? 780. Okey. Tu tambah 240. 240 punca kuasa 3. Okey, tak selesai lagi, selesaikan lagi. 1320 tolak 780 berapa? 540. Okey, tolak. Tolak akan jadi tolak juga sebab ni negatif kan? So 396 tolak 240. 396 156. Berapa? 156. 156. Ai, ya ke? Tolak-tolak dia jadi tambah lah. Oh, tambah. Jap. Tolak berapa? 636. 6? 36. 636 punca kuasa. Eh, ni tak boleh selesai. Astaghfirullahalazim. Oh. Dia selesai dia punca kuasa 5 dan punca kuasa 3. 36 punca kuasa 5 tolak 240 punca kuasa 3. Ah, macam tu baru betul. Tu jawapan akhir tu. Ah, tu jawapan akhir. Boleh kecil lagi ke? Sefer berapa kalau nak kecil? Adakah sefer yang kecil kan boleh? Tak, dia kot. Eh. Sefer berapa? Dua. Sefer dua? Haa, sefer dua boleh lagi. Kalau kecil sefer dua berapa? Dua tujuh kosong tolak 396 bagi dua apa? 396 198. 198 punca kuasa 5, lepas tu 120 punca kuasa 3 bahagi dengan 330. Boleh kecil lagi ke tu? Tengok. Bagi 3. Bagi 3, 198 boleh bagi 3 eh? 66. Cikgu atas tu boleh kecil kena sifir 6. Hah? Boleh cikgu, boleh tinggi. Oh, boleh kecil lagi. Ha, kecil lagi. Jadi? Bagi 3. So, 90 tolak 66 pecah kuasa 5. Tolak 40 pecah kuasa 3. Bagi? Per 110. Okay, boleh kecil lagi ni? Dia kecil sifir 2 lagi. Ah, boleh. Haa, kecil lagi. 45 tolak 33 pecah kuasa 5. Tolak 20 pecah kuasa 3 per 55. Okay, itulah jawapan ni kita. So, awak memang panjanglah jalan kat set ni, tapi memang kita kena buat sehingga tidak boleh direngkaskan lagi. Kalau awak buat sampai sini sahaja kan, awak akan kekurangan maka akhir lah. Okay, jelas tak? Jelas cikgu. Jelas cikgu. Okay, so cikgu teruskan eh pula dengan logaritma. Okay, kita tengok hukum logaritma dulu. Okay. Hukum logaritma yang pertama daripada indeks nak tukar kepada ni. N sama dengan A kuasa X. So kalau kita nak jadi pada log, ingat tak dulu okay. N sama dengan A punca kuasa X, dia macam A ni dia mengundurkan diri dia ke belakang. Kedudukan dia kat sini. So dia jadi log A N sama dengan X. Kalau dia nak tukar balik indeks, dia akan jadi macam ni. A ni
asas dia ni, dia macam tanduk X naik atas kepala dia. Macam ni A menanduk X naik atas kepala. Ha, A tanduk X naik atas kepala dia. So N sama dengan A, X ada atas kepala dia. Faham tak? Faham juga. Okay, yang kedua. Yang pertama. Yang kedua. So, log AM tambah log AN. Bila dia pada log A ni adalah asas dia tau. So, log A asas yang sama. Jadi yang ni boleh didarabkan. So kalau cikgu macam cikgu nak apa nak senang nak nampak, cikgu panggil yang log A ni ibu dia. Yang ni sebelah ni anak dia. Ni anak dia. So ibu tu ibu yang sama. Jadi anak ni dari pertambah kita akan jadi darab. Darabkan anak dia. Yang kedua ni jelas. Jelas, cikgu. So, log AM tolak log AN. Okey, dia jadi macam mana? Ibu dia sama. Jadi, tolak akan jadi bahagi. So, log A, anak itu yang dibahagikan. Jelas? Jelas, cikgu. Okey, yang keempat. Sekiranya awak ada log AB. So, ini ibu asal awak lah. So kita nak tukar kepada ibu yang lain. So dia akan jadi log. Katakanlah cikgu nak tukar jadi log C kan. So dia mesti atas bawah log C juga. Okay, B akan kekal tempat dia. C akan dibawa turun ke bawah. Sama je kedudukan B kat atas, A kat bawah. So B kat atas, A dekat bawah. Jelas tak konsep hukum yang nombor 4 ni? Cikgu ulang semula eh. Kalau awak ada contoh lah, kalau awak ada log 48. So kita nak tukar jadi log 2. So kita letak log 2 dekat atas per log 2 dekat bawah. 8 ni memang dekat atas, 4 ni dekat bawah, jadi kita letak kat bawah. Boleh? Boleh. Okey, nombor 4 pula. Sekiranya awak ada AB, log AB. So ini ibu dia, ini anak dia kan. So awak boleh tukar kedudukan ibu dengan anak, dia akan jadi 1 per log BA. Jelas? Ibu dengan anak dia bertukar. Jelas tak yang kelima ni? Buat penukaran. Jelas eh? Okey, nombor yang ketujuh. Yang keenam. Sekiranya awak ada log AM sama dengan. Okey, sekiranya awak, kita panggil depan ni adalah kuasa tau. So, sekiranya awak ada kuasa, awak boleh naikkan atas anak dia ni. So, log A N kuasa M. Ini jelas? Jelas, cikgu. Okey, lepas tu sekiranya awak ada log apa-apa, satu, nilainya akan jadi kosong. Contoh, sekejap cikgu ambil kalkulator sekejap. Katakanlah cikgu nak buat log 2, 1. Semua akan jadi kosong. Awak tukarlah log tu dia jadi 10 ke, dia akan jadi kosong juga. So apa-apa log 1 nilainya kosong. Kalau dia log AA nilai dia 1. Katakan log 10, 10. Ibu dengan anak dia sama.
silakan jadi satu. Kalau ibu dengan anak dia sama, nilainya satu. Okey. Kalau awak ada log N, log 10, log 10 N sama dengan X. So untuk dapatkan N ni, dia boleh tekan dekat calculator. Contoh eh, contoh awak ada log 10X sama dengan 5. So 10 ni apabila di, log 10 apabila dipindahkan sebelah dia akan jadi anti-log. So anti-log ni kita boleh tekan kat calculator, tekan shift, tekan log tu dia akan jadi anti-log macam ni lah. Anti-log X sama dengan N. So tu jawapan dia lah. So X sama dengan anti-log tu macam ni. Cikgu. Aha. Kalau calculator 570 tu nak buat log 2 tu senet tu. Mana? Macam mana? Tak faham. Calculator lama tu. Sama je. Calculator lama tu sama. Tekan je shift log. Okay. Kalau nak buat yang log 2 tu. Oh, log 2 tak boleh. Log 2 tak boleh dekat calculator lama tak ada log 2. Okey, kita pergi Y pula. Di sini Y sama dengan log AX ialah songsangan bagi AY sama dengan X. Sama je ni. Y sama dengan log AX. So macam nak jadi AY? Ini kan tadi dia dekat bawah. So dia akan tanduk Y naik atas kepala dia. So dia akan jadi A kuasa Y sama dengan X. Sama macam ni tadilah. Okey, jelas eh hukum dia ni semua. Dalam log paling penting adalah hukum ni. So awak kena tahu macam mana nak buat penukaran hukum. Ada tak hukum yang awak tak jelas macam nak tukarkan? Kalau tak ada, cikgu teruskan. Okey, corak satu asas sama. Katakanlah soalan awak ada log 2x tambah 1 tambah log 25 sama dengan 1. So benda pertama ini adalah asas sama, nampak? Sama kan? Dia punya asas. So apa kita buat? Dah, kalau asas dia sama, jadi awak boleh terus ikut hukum. Awak dah samakan asas dia sebab ni sama, ni pun sama. So awak boleh terus ikut hukum. So awak ikut hukum, jadi tambah akan jadi darab. Ibu ada dua asalnya, so ibu tinggal satu sekarang. So anak dia kalau tambah dia akan didarabkan. Jadi 5x tambah 1. 5 darab x tambah 1 sama dengan 1. Sampai sini faham? Faham cikgu. Okay, so sama macam tadi. Ni, kalau kita nak hilangkan log ini, dua ni boleh tendang satu naik atas kepala dia. So dia akan jadi 5x tambah 1 sama dengan 2. So dia dah jadi macam persamaan biasalah. Jadi x tambah 1 sama dengan 2 per 5. X sama dengan 2 per 5 tolak 1, dia akan jadi negatif 3 per 5. Faham? Faham. Faham. Okey, contoh yang sama cikgu bagi. Cikgu ikut buku korang punya ni. Buku kerja. Okey, katakanlah 1 tambah log 2 x tolak 2 sama dengan log 2x. Okey. So, macam mana nak buat? Kita samakan asas. Samakan asas dia ni. So kita tak perlu buat apa-apalah sebab dah sama asas. Cuma kita kena nak kita senang kita kumpulkan benda ni dulu. So dah akan jadi 1 sama dengan cikgu pindahlah. Pindahlah 1 ke sana. 1 yang cikgu pindah sana ni pindah sini. So dia akan jadi log 2x tolak 2 tolak log 2x sama dengan negatif 1. Sampai sini faham?
Faham. Okay, so dia punya asas dia sama, jadi anak dia tu akan di, kalau ditolak dia akan jadi apa? Bahagi. Bahagi. So X tolak 2 bahagi dengan X sama dengan negatif 1. So macam mana nak hilangkan log? 2 ni akan tanduk negatif 1 naik atas kepala dia. So dia akan jadi X tolak 2 bahagi X sama dengan 2 ni tanduk negatif 1 naik atas kepala dia. So 2 kos negatif 1. Sampai sini faham? Faham. Okey, lepas tu kita buat macam biasalah. Ini 2, 1 per 2, 1 per 2 ni sebenarnya jawapan dia. X tolak 2 sama dengan 1 per 2. Jadi kita boleh buat darab silang. 2 darab X tolak 2 sama dengan X darab ke sini, dia akan jadi X lah. So dapat 2X tolak 4. So kita gabungkan X dengan X, nombor dengan nombor. So dia jadi X sama dengan 4. Faham tak? Faham juga. Okay, seterusnya. Asas tak sama. So kalau asas tak sama, kita ada soalan ni. Asas tak sama ni kan. Ini log 2, ni log 4. So apa kita buat? Kita samakan dulu menggunakan hukum log yang ini. So kita ambil yang log yang lebih kecil. So log 2t tolak log 4 ni kita nak tukar dia punya ibu. So dia akan jadi, kita nak tukar jadi log 2. So log 2 dekat atas bahagi log 2 dekat bawah. So v kekal tempat dia, 4 memang dekat bawah. So sama dengan 3. Sampai sini faham? Faham buat penukaran? Faham. Apa? Faham eh? Okay, so kita cikgu ambil yang bawah ni, cikgu buat, cikgu keluarkan dekat tepi supaya senang. So dalam log awak tak selesai kalau ada bahagi. So kita kena selesaikan dulu yang bahagi tu kat bawah. So log 2, 4 adalah sama dengan 4, boleh tukar jadi apa? 2 kuasa 2. Betul tak? 4 boleh tukar jadi 2 kuasa 2. Kan? Jadi apa kita nak buat dengan kuasa ni? Boleh bawa ke hadapan. Kan? Ikut hukum. Ikut hukum yang tadi, yang M log AN adalah sama dengan log AN kuasa M. So M ni kita bawa ke hadapan. So dia jadi 2 log 2-2. So kalau ibu dengan anak dia sama, kita dah tahu tadi kan, log AA nilai 1. So sebenarnya log 2-4 nilainya adalah 2 lah. Sampai sini faham? Faham juga. Okay, so cikgu teruskan lagi. Log 2T tolak log 2V, cikgu tukar jadi 2 sama dengan 3. So kita macam biasalah, kalau kita nak hapuskan pecahan, kita akan darab semua sekali dengan 2 supaya pecahan kita ni terhapus. So 2 darab ini, kita cuma darab kat depan saja. So dia akan jadi 2. 2 log 2T tolak 2 darab sini, 2 tu dah tak ada kan? So log 2V sama dengan 6. Sampai sini faham? Faham. Okey, lepas tu kita nak ikut hukum. Kena naikkan kuasa dulu. So ini ada kuasa kan? Kalau soalan tadi kat depan ni tak ada kuasa. Ni tak ada kuasa, ini tak ada kuasa. So kita boleh selesaikan macam biasalah. Tapi kalau kita nak selesaikan soalan yang ada kuasa, kita kena naikkan dulu kuasa dia. Baru boleh kita ikut hukum dia tambah atau tolak ni. Jelas tak? So kena naikkan kuasa lah. Ni ada kuasa, so kita naikkan. Dia akan jadi log 2T kuasa 2. Ingat kalau orang nak tukar tambah atau tolak, mesti pastikan kuasa dinaikkan terlebih dahulu. So log 2V sama dengan 6. Sampai sini faham? Faham. Tolak akan jadi apa?
bahagi kan. So sebab tu lepas dinaikkan kuasa baru kita boleh tukar tolak tu jadi bahagi. So daripada 2 ibu dia akan jadi 1 ibu lah. Log 2 T kuasa 2 bahagi V sama dengan 6. Sampai sini faham? So macam tadi, kita nak hilangkan log ni, 2 ni kena bawa kad ke sebelah. So 2 akan menanduk 6 di atas kepala dia, dia akan jadi T kuasa 2 bahagi V sama dengan 2 kuasa 6. So soalan minta apa? T dan sebutan V kan? So kita kena singgalkan T lah. Jadi T kuasa 2 sama dengan 2 kuasa 6 adalah 32. 2 kuasa 6 64. V. So T adalah sama dengan punca kuasa 64 V. So sama kan? Ini kalau apa? Kita boleh pecahkan dia jadi 64 darab punca kuasa V. So dia jadi 8 punca kuasa V. Jelas tak? Kita buat senarai semak apa? Tak dengar. Tanya cikgu dapat yang 2 tu cikgu. Ni, 2 bawah ni. Yang 2 log 2 betul yang 2 tu kita dapat 2. Ya ni. Yang baru kan, baru kan. Belah kanan atas tu. Mana ke? Okay. Macam mana dia dapat 2? Saya dapat 2. Okay, sekejap cikgu buat balik. Log 2, 4. 4 ni cikgu tukar jadi log 2, 2 kuasa 2. Sampai sini okay kan? So, kita ikut hukum. Kalau dia ada kuasa, kita boleh bawa ke hadapan. So dia ada kuasa, kita bawa ke hadapan. So dia akan jadi 2 log 2, 2. Lepas tu log 2, 2 nilai dia 1. Kan? Log AA nilai 1. Hukum dia. So dapat 2. 2 dapat 1, 2 lah. Faham tak? Okay, faham. Masuk ke? Okay. Ada soalan lagi nak tanya? Adakah awak faham macam mana nak tukar asas menggunakan formula ini? Menggunakan hukum ni? Buat checklist. Faham tak? Faham. Faham eh? Okay. Kalau nak ikut hukum, faham tak? Kena naikkan kuasa dulu. So ini boleh tukarkan daripada tambah dia akan jadi darab, tolak akan jadi bahagi. Okay, kalau tu cikgu try soalan lain. Cikgu nak try soalan. Okay. Log 4x sama dengan log 2, 3. Okay. So ni asas tak sama kan? Ini log 4, ni log 2. So apa kita buat? Kita kena tukarkan log 4 ni menjadi log 2. So cikgu tukarkan log 2 ke atas, log 2 di bawah. So X akan kekal tempat dia, 4 akan turun ke bawah. So sama dengan log 2, 3. So log 2, 4 ni ada bahagi kan? So kita tak boleh selesai kalau ada bahagi. Jadi kita kena tukar dululah. Cikgu tukar kat tepi, log 2, 4 adalah sama dengan log 2, 2 kuasa 2. So 2 ni boleh bawa ke hadapan, dia akan jadi 2, log 2, 2. Log 2, 2 nilai dia 1. Jadi 2 darab 1 sama dengan 2. So bermakna log 2x bahagi 2 sama dengan log 2, 3. So ni bahagi. Bawa sebelah dia akan jadi darab. So log 2x sama dengan 2 log 2, 3.
Jadi kita tahu tadi kita mesti naikkan kuasa dia dulu. So ini ada kuasa, dia boleh dinaikkan. So log 2x sama dengan log 2 3 kuasa 2. Disebabkan log dia sama, sama kan log ni. Jadi bermakna nilai x itu adalah sama dengan 3 kuasa 2. Jadi x sama dengan 9. Jelas tak? Perlu ke cikgu tunjuk satu lagi contoh? Lagi go. Satu lagi eh, last lah. Susah sikit lah ni cikgu ambil. Log M 324 tolak log punca kuasa M 2M sama dengan 2. Okay. So log M dengan ni tak sama. So cikgu nak jadikan salah satu lah. Jadi cikgu nak ambil log M lah sebagai kita punya apa? Kita punya pembahagi kita ni. So log M 324 sama dengan, sama dengan pula. Tolak, cikgu tukarkan log punca kuasa M ni akan jadi log M per log M 2M punca kuasa M sama dengan 2. Sampai sini faham? Tukarkan ikut hukum dia dulu kan? Okay, lepas tu cikgu tukar kat bawah ni. Bawah ni cikgu tukar kat tepi. Log M punca kuasa M adalah sama dengan punca kuasa ni kita boleh tukar jadi log M, M kuasa 1 per 2 kan? So 1 per 2 ni boleh dibawa ke hadapan. Dia akan jadi 1 per 2 log M, M. Log M, M nilai 1. So jadi bawah dia tu adalah 1 per 2 lah sebenarnya. Sampai situ faham tak? Faham tak? Cikgu. Uh-huh. Kalau punca kuasa nilai dia 1 per 2 eh? Ha, memang pun penukaran punca kuasa. Ya. Yeah. Punca kuasa sama dengan A kuasa 1 per 2. Okay, so kita teruskan log M 324 tolak log M 2M. Kita dah tahu tadi bawah dia ni adalah 1 per 2. Tukar dulu. So kita tak perlu darabkan sebab apa? 1 kat sini 1 kan kuasa dia. So 1 1 bahagi dengan 1 per 2 dia akan jadi 2. So sebenarnya kat sini dia adalah log M 324 tolak 2 log M 2M sama dengan 2. Sampai sini faham? Faham tak? Ai senyap je, tak faham ke? Faham. Faham eh? So, sebelum kita tukar tolak ni, boleh tak cikgu buat terus tolak ni jadi bahagi? Boleh cikgu. Boleh. Ah, apa? Boleh. Boleh? Ya ke boleh? Apa syarat dia sebelum kita tukarkan jadi bahagi ni? Dua tu bawa ke depan. Ni naikkan kuasa dulu kan? Dia ada kuasa, tak boleh tukar tolak dulu. Jadi kena kuasa tu perlu di naikkan dulu. So dia akan jadi log M 324 tolak log M 2 kuasa 2M kuasa 2. Sampai sini faham? Faham. So barulah kita boleh tukar tolak tu jadi bahagi. So log M sama. So kita akan jadi 3, 2, 4 bahagi dengan 4M kuasa 2 sama dengan 2. Okey, kemudian kita nak hilangkan log ini.
Kita tahu M, M dipindahkan ke sebelah, dia akan jadi M kuasa 2. So, 3, 2, 4 bagi 4 M kuasa 2 sama dengan M kuasa 2. M tu dia tolak 2 ni atas kepala dia. So, dia akan jadi 3, 2, 4 sama dengan, cikgu darabkan ke sini. Dia akan jadi 4 M kuasa 4. So, ini darab, bawa sebelah jadi bahagi. Tiga, dua, empat bagi dengan empat, kita dapat kita dapat 81 M kos empat. So, kita boleh tahu, boleh cari je punca kuasa kat sini. Shift M. Empat punca kuasa 81. Dapatlah jawapan 3. So, M sama dengan 3. Kalkulator ni pun boleh je. Punca kuasa kan ni. Shift yang ini. So, punca kuasa berapa sekarang? 4. Kat sini adalah 81. Dapatlah jawapan 3. Okay. Faham tak? Cikgu, nak tanya yang tanya log M punca kuasa M tu confuse sikit. Log M punca kuasa M? Mana yang ni ke? Yang atas, atas. Yang bawah tu faham, atas. Saya boleh dapat 1 per 2 tu. Saya dapat sini? Ke mana? Yang mana? Ni kan? Yang kanan. Yang tu. Ni. Itu. Kan M, satu punca kuasa M ni cikgu tukar jadi. Sekejap. Punca kuasa M tu cikgu akan tukar log M punca kuasa M. Punca kuasa M. M kuasa 1 per 2. Punca kuasa M tu adalah sama dengan 1 per 2 kan? So kita tahu kuasa kita boleh bawa pindah ke hadapan. So jadi 1 per 2 log M, M. Sampai sini faham tak? Lepas tu log MM kan 1. Dia log AA sama dengan 1. Log apa-apa je, log BB sama dengan 1. Log MM sama dengan 1. So kalau ibu dengan anak dia sama, dia akan jadi 1. So jawapan dia 1 per 2 lah, sebab 1 per 2 darab 1, 1 per 2. Faham tak? Faham, cikgu. Okey, dah 9:30. Tak sempat kita nak tanya.